Eh, ikut hadis pun ada hakikat. Mana tak ada hakikat? Orang yang menolak hakikat ni sebenarnya bukan ahli. eh, bukan ahli. Maknanya dia tak belajar tasawuf. Jangankan hakikat ilmu tasawuf itu pun ditolak. Jadi tuan, -tuan baca bacalah lah majalah-majalah. Eh. Ada orang yang ada PhD, eh, ngajar universiti, kita ilmu tasawuf ni ajaran eh, pengaruh ajaran Hindu, pengaruh ajaran Yahudi, pengaruh ajaran Nasrani. Coba saya bacakan ayat Bismillahirrahmanirrahim. Akimis solat li Ayat ni tadi eh. Bismillahirrahmanirrahim. Innani anallah la ilaha illa ana fa'budni fa wa akimis solah li dzikri. Ini ayat. Wa akimis solah li Solat itu syariat. Ingat Allah dalam semayang itu Dalam solat itu hakikat Macam mana nak tolak Itu daripada Hindu ke Ayat ni daripada Hindu ke ha? Kalau kita puasa ya? Bismillahirrahmanirrahim Bapak puasa Bismillahirrahmanirrahim Kutiba alaikum kutiba ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum alaikumus siyamu... kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun Puasa tu kita tahu syariatnya. Tapi hakikatnya la'allakum tattaqun. Itu itu kita belajar Yahudi ke? Tak ada tuan-tuan ya. -tuan, eh? Semuanya asasnya ada ya. Eh? Ha, sebab itu tuan-tuan, eh, Syekh Abdul Syekh Abdul Wahab Syahrani dalam kitabnya Anwar Anwarul Qudusiyah dia menegaskan ingatkan kita semua ya. Eh. Iyyaka antakula Iyyaka antakula Inna at-turaka as-sufiyya lam ya'ti biha kitabun wala sunnatun fa innahu kufrun fa innaha zahiruha wa batinuha akhlaqun muhammadiyatun apa maknanya jangan sekali-kali anda bercakap ya tarekat-tarekat orang-orang sufi itu tidak ada dalilnya pun dalam Quran tak ada dalilnya pun dalam Quran, dalam sunnah kerana cakap-cakap demikian boleh menyebabkan kafir. Ya. Boleh menyebabkan kafir. Macam tidak hakikat tak ada dalam Quran. Boleh menyebabkan kafir. Fa inna sesungguhnya eh at-turuq as-sufia tarekat-tarekat orang-orang sufi ini, ajaran orang sufi ini ya kulluha akhlakun muhammadiyatun seluruhnya itu adalah akhlak Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zahiruha zahiru ha wa batinuha zahirnya dan batinnya syariatnya dan hakikatnya itu kan sembarang orang ah jadi kita berbalik semua ya syarat yang pertama atau ciri yang pertama yang bentuk hati kita ni menjadi uh, hati ikhlas ialah makrifatullah ya yeah. kalau tak ada ilmu dan kepahaman macam malam ni ini ilmu dan kepahaman ini membantu ya okay. membantu kita uh, untuk uh, memahami apa sebenarnya adakah apa itu sebenarnya makrifah uh, apa perlunya yeah. ya. apa yang saya terangkan tadi mudah-mudahan membantu kita semua untuk berusaha berdoa kepada Allah mudah-mudahan Allah tingkatkan ilmu kepahaman kita kepada makrifah ya. <coughs> bila sampai ke makrifah ni barulah itu syarat pertama ada ya. kalau tidak tidak boleh ya. karena bila ada makrifah tadi ya, ayat yang kedua surah al-anfal tadi saya saya lupa nak terjemahkan Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana. Bahwasanya orang mukmin yang sebenar-benar beriman itu ialah mereka yang apabila disebut Allah hati mereka itu takut dan kecut kepada kebesaran Allah. Ha, nah, ini makrifat ada kesannya. Wa idza tuliyat alim ayatu zadatuhum imana. Bila dibacakan ayat-ayat Allah macam ni, terangkan ayat-ayat Allah bertambah iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Sentiasa tawakal. Ha ni tawakal ni kan tauhid rububiyah ya. Eh? Alladzina yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ibadatnya jadi betul. Eh? Ulaika humul mu'minuna haqqan mereka lah mukmin yang sebenar-benar mukmin sampai pada hakikat iman mereka. Lahum darajatun bagi mereka itu berbagai derajat ketinggian di sisi Tuhan yang Allah wa maghfiratun keampunan wa rizqun karim dan rezeki yang baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ada beza ya. Eh? Kalau ilmu saja tidak mampu ya menjadikan kita apa? apa ni takut kecut. Hanya bila seorang tu dikurniakan makrifah barulah ada rasa kesan macam tu eh. Yang keduanya tuan-tuan, ciri kedua ialah tauhid rububiyah, tauhid uluhiyah. Yang Nabi kata wa asuddakum khaufan minhu. Aku paling takut kepada Allah di kalangan kamu kerana aku adalah orang yang paling kenal kepada uluhiyah Allah. Jadi Nabi benar-benar takut kepada kebesaran Allah Rasa takut kepada kebesaran Allah itulah yang mendorong Nabi taat Kita kan rata-rata kita taat ini Mudah-mudahan Allah masukkan ke surga, jauhkan dari neraka Boleh Tapi itu menunjukkan hati kita belum ikhlas Ciri yang ketiga ialah Tauhid Rubuyah Inilah yang Nabi kata, Nabi tawakal terus. Nabi sebutkan wala adri ma yafalu Walaupun begitu aku tak tahu nasib aku di akhirat nanti masukkan ke surga ke neraka aku tak tahu. Begitu juga nasib kamu walaupun kamu orang beriman umatku. Aku pun tak tahu. Ini kan Nabi betul-betul bergantung pada rahmat Allah. Ada sebuah hadis Nabi yang saya juga yang selalu juga saya bacakan di sini, yang dapat membantu kita mencerahkan lagi maksud kata-kata Nabi ini. Apa dia? Satu ketika tiba-tiba aja Rasulullah bersabda, ya. Hadis ini satu saya dah sebut di sini. Rasulullah tiba-tiba bersabda. <tik> La yanju ahadukum bi amalihi. Seseorang kamu tak akan selamat dari neraka, dari neraka di, di akhirat nanti disebab, disebabkan amal-amal solehnya. Sahabat tentulah terperanjat. Seharusnya Rasulullah ya dalam Islam ini suruh beramal supaya selamat daripada neraka. Tiba-tiba Rasulullah cakap begitu. Lalu sahabat tadi segera bertanya, "Wala anta ya Rasulullah, adakah engkau juga begitu ya Rasulullah, tidak selamat daripada seks neraka disebabkan amal-amal solehmu ya Rasulullah?" Maka Rasulullah segera menjawab, "Naam, Ya, wala ana aku juga begitu. Tidak selamat daripada api neraka disebabkan atau amal-amal soleh aku. kecuali ayat agama dan Ya Allah bi Kecuali apabila Allah Melempahkan rahmatnya kepada aku. Ini kata-kata Rasulullah ini bermaksud Rasulullah itu. Betul-betul tawakal bergantung pada rahmat Allah yang sempurna. Ya. Rasulullah tidak bergantung pada amal. Kerana amal itu sebab saja. Tak boleh jadikan pergantungan. Ya. Jadi kerana itu hati Rasulullah ikhlas. Beribadat kerana memandang keagungan Allah. Memandang kesempurnaan Allah. Ya kasih kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang berhati ikhlas ni akhirnya sayang kepada Allah, kasih kepada Allah.